matanya. Wah, cantiknya. Cantiknya dia. Ya. Yeah. Wah, cantiknya baby ni. Tengok rambutnya ikat macam tu ha. Hala hai. Baby nak pergi mana ni? Baby tak boleh keluar PKP. Baby kena duduk kereta saja. Tunggu mama beli barang ya. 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 Oh, tak ada makan dah. Oh, simpan. Pai dalam atas nanti. Patah. Patah nanti. Spek mahal ni. Ya memang spek mahal tu. Ambil balik. Pakai balik. Ah, betul-betul lah pakai. Huyo. Oh yo, patah belakang itu. Patah nanti kan. Betul lah, cakap betul macam ni lah. Haa. Dah tak payah kalah, simpan. Patah. Aira. Ha. No. Ah, tak payah. Tak payah usik. Sejuk lah, dik. Wah, dik sama baju merah dengan ayah. Oh, panjat balik lah. Apa lagi projek dia? Ada je projeknya. Aku. Ada je projek dia. Alami kelajuan dan tak. Aira Hanani ya. Dengan plan gila unlimited GX68, you mobile hanya RM58 sebulan seumur hidup. Jom daftar. Eh, jangan main ini benda tu ayah tu. Jangan usik. Abdul sebab dinobatkan sebagai artis by era bulan